Hey guys, welcome back to my YouTube channel Shima TV. So, kepada yang baru singgah, terima kasih sangat-sangat. Dan kalau korang suka konten yang seram macam ni, korang boleh tekan subscribe kat bawah. Dan jangan lupa like dan tinggalkan komen korang, okay? And kepada yang dah setia dengan channel ni, thank you sangat-sangat, okay? Dengan support korang, channel ni takkan sampai 14,000 subscriber. Sekarang kita tengah menunggu untuk pergi ke 15,000 subscriber. Thank you sangat-sangat korang kepada yang dah selalu tengok video Shima. Even pun Shima jarang upload video, korang tetap support Shima. Korang memang the best lah guys. You are the best among the best. Okay, so Shima hari ni, Shima tak nak cerita pasal pengalaman orang lain, tapi kepada yang dah hantar email tu, Shima dah baca korang punya email and insyaAllah Shima akan buat untuk next video cerita korang. Teruskan menghantar email. Shima bukannya tak baca, okay, Shima baca. Then kalau Shima dah habis baca korang punya email, Shima akan balas korang punya email, okay? Okay, cerita Shima kali ni is berdasarkan pengalaman Shima. Sebab bukan banyak sangat yang DM, yang chat, yang komen nak pengalaman Shima sendiri. Actually Shima tak nak cerita pun, tapi sebabkan ramai sangat yang tanya, so Shima ceritalah kan. Okay, cerita ni is cerita Shima yang baru terjadi. Korang ingat tak masa Shima cakap Shima nak pulang Sabah tu, Shima mau balik Sabah? And then sekarang Shima sudah berada di rumah Shima sendiri yang Shima telah ceritakan yang sebelum ni. And then kejadian ni berlaku seminggu selepas Shima balik Sabah. Okay, Shima balik Sabah hari tu, Shima tak ingat lah tanggal berapa. Tapi okay, Shima balik hari tu, Shima cakap dengan mama Shima. Time tu mau hari raya haji lah guys. Time tu mau hari raya haji. So Shima bagi tahu dengan mama Shima, Shima mau pergi melawat arwah kubur bapak kan. Tapi mama Shima cakap sebab mau hari raya haji, so halang-halang. So mau alang-alang juga, nanti lepas hari raya lah terus pergi lawat. Lepas tu Shima pun okey lah macam tu. And then after seminggu Shima dekat Sabah. Okay, Shima dekat rumah ni, Shima suka lepak yang dekat luar tau. Shima suka tidur dekat luar berbanding dekat dalam bilik, sebab di luar ni sejuk betul. And then malam tu Shima tidur dekat luar tau. Dalam pukul 2-3 macam tu, Shima still belum tidur time tu. Biasa Shima akan tidur dalam pukul 3-4 lah biasa, sebab Shima banyak tengok video YouTube. And then bila syak jam starting pukul 2, pukul 3 macam tu, Shima akan dengar satu step tau, step macam orang tengah berjalan. Tapi bila Shima toleh pusing belakang, langsung tak ada. And then bila Shima sambung balik tengok video tu, bunyi tu ada lagi guys. And then Shima macam mungkin perasaan Shima syak kan time tu. Tu first. And then Shima tidur syak macam biasa. And second day pun jadi benda yang sama, tapi lebih lama tau. Tapak kaki tu makin Shima hiraukan, dia macam makin mendekat. So yang tu first time Shima masuk bilik tidur. Sebelum ni memang Shima tidur di luar lah, sebab di luar bagus, sejuk. And then lepas syak kejadian tu, lepas syak kejadian tu yang Shima masuk bilik tidur, paginya, esok paginya, Shima terbangun dalam jam berapa tu ya? Dalam jam 10 kah? 10 ke 9? Shima pun lupa-lupa. Tapi memang awal-awal pagi lah. Awal jam 8, jam 9 macam tu. Okay. Lepas tu Shima kejut lah. Shima punya mak kan. Shima cakap, "Mak bangun lah mak." Lepas tu mak tanya lah kenapa kan. Shima cakap, kenapa? Shima tak tahu okay kenapa Shima cakap macam tu. Shima tak tahu. Shima just feeling macam nak cakap. Tapi Shima pun tak tahu kenapa Shima cakap macam tu. Shima cakap, kenapa kita nak pergi lawat kubur bapak? Lepas tu mama Shima pun cakap, kan tak lama lagi hari raya haji, so alang-alang kita pergilah. Lepas tu dia banyak, terus suddenly Shima cakap, tapi bapak tak boleh tunggu. Kamu faham ke apa perasaan Shima time tu? Shima perasan yang macam mana mau cakap feeling tu. Shima rasa macam Shima mau betul pergi lawat kubur arwah bapak time tu. Sebab Shima rasa dia tengah perhatikan Shima every time. Entahlah perasaan Shima ke atau apa, tak tahulah. Tapi time pagi tu Shima just cakap macam tu lah. Tiba-tiba mama Shima cakap, nantilah raya haji apa semua. Then Shima pun macam start macam merasa sedih betul. Sedih betul. And then Shima menangis pagi tu sebab mau betul pergi lawat.
kubur arwah bapa. And then you know what? After that, Shima demam. Tempa gitu tak lagi panas betul. Still lagi Shima boleh bercakap, masih lagi boleh membebe. Lepas tu mama Shima ni pun heran lah kan, kenapa pula tiba-tiba Shima ni nangis pula, nangis-nangis mau pergi lawat kubur kan. Then dia cakap talking nonsense macam bapa tengah tengok kita lah, bapa ada di sini lah. And then bila Shima rasa benda arwah ayah tu sudah tiada dalam bilik tu, Shima suddenly stop crying. And then Shima cakap dengan mak Shima, hari ni mesti juga kita pergi lawat kubur arwah bapa, sebab dia macam marah lah dengan Shima. I don't know kenapa Shima feel macam tu. And then dia tahu kita semua sudah ada di sini, sebab Shima sudah lama tak balik Sabah guys, dalam lebih tuan setahun lebih macam tu. Okay, mungkin dia rindu dengan Shima, dia tahu Shima sudah balik, Shima tak pergi lawat kuburnya kan, mungkin macam tu lah. And then hari tu juga Shima pergi lawat kubur arwah ayah. Balik saya dari kubur arwah ayah tu, Shima demam sangat-sangat-sangat panas, high degree lah. Okay, sampai Shima tak larat, so mau pergi klinik. Shima cakap kalau besok pun tak okay juga, Shima mau pergi klinik lah, sebab tak aku juga sekarang ni kan tengah COVID time tu. And then keesokan harinya, alhamdulillah, Shima getting better. So selepas Shima sudah lawat kubur arwah ayah tu, Shima balik rumah macam biasa, sudah tiada lagi bunyi tapak kaki tu, sudah tiada lagi yang menyeram-nyeramkan Shima. Mungkin Shima rasa itu adalah arwah ayah, arwah bapa Shima yang rindu, sebab dia tahu Shima sudah balik Sabah, Shima nak pergi lawat. So korang, Shima nak pesan, kalau orang yang tersayang sudah tiada, and kamu kalau tem raya ke, tem kamu kahwin ke, ataupun tem apa-apalah kan, kamu jangan lupa mau ziarah kubur diorang, okay? Even diorang pun sudah tiada, tapi diorang selalu menanti-nantikan doa dari kita semua yang masih hidup ni. So tu je pesan Shima kali ni. And kalau korang ada cerita juga, korang boleh komen dekat bawah. And tunggu next video daripada Shima. Okay, stay tune and support Shima untuk 15,000 subscribers. Bulan ni insya Allah okay, ataupun bulan depan ke, sampai 15 subscriber. Terima kasih sangat sebab support, and jumpa korang next video. Okay, bye bye.